Raja beriba in lam batip ini in sawat berkumar in sepenyap miru ini kumpai mi ilat mu. Mau kecincin cara yuk ini kan ya. Haru kat ni ikut ini. Tang nak dah beri kuah mencubam sup. Tang nak dah beri kuah mencubam lemon buat yang bosan. Jem nak kencu ia lagi jong kepara, ada kepersatui. Ia haban mi na yang nasam, ia haban patch klaw. Betul ni kun, ini nombor pay cuci sebelum kun. Ini ni patch kat sebang ilam. Ini patch ang lepok klaw, larang don jaga anak mentah juni. Andre dia larang ini pay cuci nom, ini haban imshu yang ni. Kecin cencar kalau nak ayuh menunggukan ya. Ia rentang arut separa. Dari iba idun kumkan ya kaman sim. Kaman sim bisni, kaman sim raha. Mei. Oi kun. Ngatai ngatin ya imama. Mbak ya kita kibriu. Oi kun. Nama bakim dan syuk kaman sim briu. Kadang kemana sih kesudah baju yang kacuki. Minum lagi pasu pun cuci. Nanti ni pet ini pet jagaan lah cuci cuci kau. Kat sana bawa mami boy. Minum lagi pasu cuci. Thank you.
Thank you.
นหวัดท่านหวัดท่านเพื่อนนี่แหละคุณแม่คุณเพื่อนเสียงเยอะมากเอ้ยเพื่อนเราเลี้ยงอุ้มเลี้ยงอุ้มเพื่อนนี่ติดใจเองเพื่อนอยู่อุ้มทางนี้ป่วยตรงโดนดีไปเฉพาะแทนตีอีกแบบนี้อุ้มเป็นเพื่อนดีเลยฮะตรงตีติดเงี้ยอุ้มเนี่ยเลี้ยงเพื่อนมีเงี้ยอยากเลี้ยงมาเพื่อนอยู่ในเซดันสเปเชียลนัดเขียวดันอุ้มสเปเชียลนัดคน